Subhanallah. Sebab itu Yahudi, Nasrani, Majusi, dan Israel. Apa yang mereka sebut? Kami tak takut dengan kekuatan umat Islam. Kami tak takut umat Islam sedang sibuk menguatkan dari sudut ekonomi. Kami tak takut semua tu. Kami tak takut serangan-serangan itu, serangan-serangan ini. Tapi yang paling kami takut sekiranya solat fardu subuh umat Islam menyamai solat Jumaat. Tuan-puan sekalian. Kemenangan umat Islam masih jauh. Sekarang kita boleh tengok bukan sekadar solat Jumaat melipar ruah. Solat Jumaat pun sangat sedikit. Jauh lagi nak pergi ke solat subuh umpama seperti solat Jumaat. Dan ini juga berlaku di Majidil Aqsa. Ya sekarang ya, sekarang Majidil Aqsa sedang diserang. Umat Islam di sekitarnya diserang. Kita tahu. Tetapi ketika tenang, ketika aman tuan-puan sekalian, rakyat Palestin pun ramai yang lara, ramai yang lupa, ramai yang jauh daripada kehidupan Islam. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak juga tidak penuh tuan puan dan Allah sekalian. Allahu akbar masya-Allah. Akhirnya kita fikir apa? Kena jaga diri kita ahli keluarga kita. Rabbil fili warhamni wajpurni warfa'ni Allah tinggikan rajatku di sisi-Mu warfa'ni warzuqni berikan rezeki kepadaku rezeki yang halal. Kalau saya doa dengan Allah, saya minta, Ya Allah, kunikanlah rizki yang halal. Jadi kalau aku perantaraan rizki untuk fakir miskin, jadi kalau aku pak ada rezeki untuk asna fakir miskin ya Allah. Pak tak rezeki mereka mereka yang memerlukan ya Allah. Jadi kalau aku pak antara saya. Sebab itu benar. Bila walaupun dapat, okey dapat duit tu mak ni. Allahu akbar. Allah beri rasa tak sayang. Rasa okey bagi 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 sebab itu niat dan Allah bagi melimpah ruah rezeki. Masya-Allah. Dan saya selalu minta ya Allah sekiranya rezeki itu menjauhkan diriku kepadamu ya Allah maka jauhkan aku daripada rezeki tersebut. Dan jika rizki itu mendekatkan aku kepadamu, Ya Allah. Dan engkau beri dan engkau ada ada Ya Allah. Maka berikan aku kekuatan untuk amanah dengan rizki engkau berikan. Masya Allah. Warzukani, warzuka wahdi wahdini, berikan hidayah kepadaku. Tuan Puan mata Allah sekalian. Perkara yang paling mahal akhir zaman adalah hidayah. Paling mahal, lebih mahal daripada emas permata, lebih mahal daripada rumah yang mewah. Lebih mahal daripada seorang suami yang soleh, lebih mahal daripada anak-anak yang soleh salihah hidayah petunjuk adalah satu kurniaan yang paling mahal siapa yang diberikan Allah petunjuk maka selamatlah dia di akhir zaman ini Masya Allah Tuan Puan dan Mata Allah sekalian minta selalu petunjuk dengan Allah Surah Al-Kahfi ayat yang ke-10 ini doa Ashabul Kahfi kalau saya nak meeting, kadang saya nak bincang, kadang nak bincang dengan suami, baca doa ni dulu tuan puan sekalian. Kadang nak buat keputusan, doa apa? Rabbana atina min ladunka rahmah. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami ya Allah dari sisi mu rahmat-Mu. Wahai lana min <bunker> amrina rasyada. Dan tunjukilah pimpinlah kami ya Allah dalam urusan kami ini petunjuk-Mu yang jelas ya Allah. Kita minta petunjuk. Kita minta petunjuk daripada Allah. Sebab itu hidayah perlu diminta dengan Allah. Dan kita minta dalam solat, wahdini, ya Allah berikanlah hidayah kepadaku. Siapa yang mati dengan hidup dengan petunjuk Allah, bila dia lupa je Allah akan ingatkan dia. Bila dia salah je Allah akan antar ujian untuk membetulkan dia. Bila jalan dia sengit sikit nak menuju ke neraka, Allah berikan dia signal-signal, teguran-teguran. Lalu dia betul sembali, kembali jalannya menuju ke syurga. Walaupun jalan tu perit, walaupun datang ujian dalam bentuk yang dia rasa berat tapi itulah jalan dia nak menuju ke syurga Allah. Dia sentiasa hidup dalam petunjuk Allah, dalam hidayah Allah. Allahu akbar, masya-Allah. Wahdini wa'afini wa'fu'anni. Allahu akbar. Tuan-tuan sekalian, lepas solat kalau pun kita dah malas nak zikir banyak-banyak, kalau saya dan anak-anak cuba istiqamah enam zikir. Lepas dah solat baca Al-Fatihah. Okey kita pun astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal qayyum wa baca al-Fatihah. Kemudian baca ayatul kursi. Jangan tinggal ayatul kursi. Wajib jangan tinggal lepas solat ayatul kursi. Lepas tu baca ayatul kursi. Allahu la ilaha qayyum. Baca ayatul kursi. Saya nak share ni amalan-amalan untuk jadi pendinding kita daripada fitnah-fitnah yang keluar tanpa henti dah sekarang ni satu demi satu tanda-tanda kiamat, tanda-tanda akhir zaman, tanda-tanda fitnah yang sangat jelas lah kelihatan. Kita tak boleh nafi dah yang kita sedang berada di gerbang, tanda-tanda besar kiamat. Tanda-tanda kecil dah 90% dah keluar. Ada yang kata 100% tanda kecil, semua dah keluar. Kita sedang berada di gerbang, nak keluarnya tanda-tanda besar kiamat. Dan kan, tanda besar kiamat bila keluar macam biji tasbih yang terputus dia akan keluar dengan laju jaga solat tuan puan siapa yang jaga solat sudah tentu jaga aurat saya tak sebut pasal jaga aurat tuan puan sekalian sebab itu saya sebut orang yang betul-betul jaga solat dia sujud dalam solat kepada Allah sebagai tanda ketaatan kepada Allah dia sujud mustahil orang yang betul-betul sujud dalam solat kepada Allah mustahil dia tidak mampu sujud di luar solat bila kita sujud kepada Allah dalam solat itu menunjukkan kehambaan kita kita sebut apa ketika sujud? rabbiyal ala wa bihamdih maha sucimu ya Allah yang maha tinggi. Ketika itu kita sedang merendahkan dan menghina diri ketika sujud. Masa sujud kita sebut perkataan apa? Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Allah Maha Besar kita pun tunduk menghina diri level dahi kita sama dengan kaki. Itulah kehinaan kita bahkan lebih hina daripada itu. Level dahi kita, muka kita yang mulia ini level sama tapak kaki kita saja. Level ketika itu berada di tanah. Itu diri kita tundukkan betul-betul kepada Allah. Mustahil orang yang betul-betul tunduk diri dalam solat, di luar solat dia boleh berjalan dengan angkuh. Mustahil. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wala tamshi fil ardi marha." Jangan kamu berjalan di atas muka bumi ku ini dengan angkuh dengan sombong. Siapakah orang yang sombong? Siapakah orang angkuh? Dia boleh berjalan, dia boleh dia cari rezeki dengan Allah. Tapi dia waktu sama dia menyakiti Allah. Dia boleh dalam solat tutup aurat dengan sempurna. Melabuhkan dada, melabuhkan tudung. Dia boleh tutup aurat dengan sempurna, hanya kelihatan muka dan tangan tangan saja. Adakah Allah hanya wujud di dalam solat? Adakah dia hanya menjadi hamba ketika dalam solat lima minit? Adakah sebaik dia memberi salam, dia lupa dia masih hamba kepada Allah? Adakah Allah tidak ada di luar solat? Kenapa di dalam solat manusia ramai boleh tunduk sujud kepada Allah? Kenapa di luar solat seumpama Allah tidak ada? Kenapa di bertukar rupa? Sebab itu bila Allah menyebut inna salata tanha anil fahsya wal munkar solat itu akan mencegah kamu daripada perbuatan keji dan mungkar dan jika dia masih melakukan kemungkaran di luar solat maka cek balik solat dia dan bimbanglah bimbang sekiranya solat selama 20 tahun 30 tahun 40 tahun tidak boleh jadi perisai di masyarakat bimbanglah sekiranya solat itu tidak boleh menjadi asbab untuk ke syurga tetapi menjadi asbab dicampakkan ke dalam neraka nauzubillahi minzalik dan ini disebut di dalam firman Allah yang lain, "Fawailul lil musallin allazina hum fi salatihim sahun." Maka celakalah neraka welah orang yang menunaikan salat. Dan dalam firman Allah ini bukan menyebutkan tentang orang yang tidak salat, tapi "fawailul lil musallin," maka neraka welah celakalah orang yang salat. Namun, orang yang salat dalam keadaan lalai. Salat dalam keadaan lalai. Allahu akbar Tuhan, Baiklah, dan mati Allah sekalian. Ada satu hadis kursi Allah berfirman Baran Barang siapa yang tidak redha dengan ketetapanku Si barang siapa yang tidak redha dengan ketetapan dan ujianku maka carilah Tuhan selain daripada-ku Itu hadis yang sahih hadis kursi Allah berfirman Barang siapa yang tidak redha dengan ketetapanku ketetapan dan ujianku barang siapa yang tidak rabah dengan ketetapan dan ujianku, maka carilah Tuhan selain daripadaku, ibaratnya Allah tidak mengaku kita sebagai hambanya tuan puan sayang, kita tahu tiada Tuhan melainkan Allah dan di masyarakat hanya ada satu naungan, hanya satu raja di dunia hari ini ramai raja raja ada, subhanallah raja ada di mana-mana setiap negeri ada raja, setiap negara ada raja, raja diberi pembedaan raja diberi kuasa, diberi kehormatan di kemuliaan tetapi dalam Al-Fatihah kita sebut apa? Maliki Yaumiddin, Raja Hari Pembalasan. Di padang masyar kelak, baru kita sedar hanya satu saja raja yang sebenarnya iaitu Allah. Dan kita tahu apa kemampuan raja. Raja mampu buat apa saja. Dan raja, maharaja Allah mampu buat apa saja memilih subhanallah. Tidak ada naungan di padang masyar kelak, melainkan naungan Allah. Jika Allah tidak mengaku kita adalah hambanya, kita ada Tuhan. Kita nak bernaung di bawah naungan mana? tidak ada naungan di pada masyarakat melaka naungan Allah. Sebab itu bila Allah berfirman dalam hadis kursi, jika kamu tidak redha dengan ketetapanku, maka carilah Tuhan selain daripada-ku. Bila saya baca terjemahan daripada hadis kursi tersebut, syarah hadis kursi tersebut. Dalam kitab-kitab tasawuf banyak mensyarahkan hadis tersebut. Sebagian ulama alim-ulama kabir ulama-ulama mutabar menyebutkan bermaksud yang dimasukkan siapa yang tidak redha dengan ketetapan iaitu mereka yang tidak redha dengan segala peraturan Allah tuan puan dimati Allah sekalian bumi ini milik Allah Allah berhak menetapkan apa jua peraturan itu hak dia dia yang menciptakan Allah yang menciptakan kita Allah yang menciptakan kita daripada air mani daripada air mani kita tak ada teknologi yang boleh cipta air mani walaupun CTTI tidak ada teknologi boleh cipta Subhanallah, topan yang minta Allah sekian. Allah ciptakan kita. Allah bebas untuk buat apa saja peraturan berkenaan dengan kita. Allah yang menciptakan, Allah yang kunyakan suami, Allah yang kunyakan anak, Allah berikan semua. Mata Allah yang beri. Allah bebas untuk menetapkan peraturan mata. Apa yang kita boleh, apa yang kita tak boleh. Telinga, mulut, lidah. Allah berhak menetapkan semuanya. Dan Allah berhak beri apa hasil daripada semua ini. Subhanallah, Topan panggil minta maaf sekalian. Sebab itu disebut oleh ulama' siapa yang tidak mengikuti perintah Allah. Perintah Allah dan siapa yang langgar peraturan Allah termasuk dalam apa yang disebutkan. Yang mana firman Allah tadi itu hadikudsi, barang siapa yang tidak reda dengan ketetapanku. Maka carilah Tuhan selain daripadaku. Allahu Akbar, ini amaran yang sangat tegas dan keras daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita tak akan mampu hidup tanpa Allah. Kita tak akan mampu. Kita menghidup udara daripada Allah. Paru-paru yang sentiasa mengepam ini adalah kunian daripada Allah. Adiran darah tanpa henti setiap saat ini kunian daripada Allah. Kita tidak akan mampu hidup walaupun satu saat tanpa Allah. Kita tak akan mampu hidup satu saat tanpa Allah. Tuan-tuan sekalian, semalam saya baca ada satu hadis kursi. Bukan hadis kursi, hadis Nabi SAW. Bila saya baca saya kata ya Allah lemahnya aku, lemahnya aku. Masa ni tuan puan sekalian, hadis ni masa ni perisi ini hadis sahih daripada Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Saidina Abu Bakar masa ni Saidina Abu Bakar di dalam gua Hira bersama dengan Rasulullah sallallahu eh, alaihi wasallam. Bukan gua Hira, gua Sur. Bersembunyi bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu para musuh yang mencari Nabi dan Abu Bakar ni memang dah duduk di depan pintu gua. Dah duduk pintu gua tuan-tuan sekalian. Dah duduk depan pintu gua. Kemudian masa itu Said Abu Bakar berbisik kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, sekiranya mereka tunduk, mereka menundukkan. Masuk kalau mereka tundukkan kepala intai. Ya Rasulullah, sekiranya mereka tundukkan kepala mereka Maka kita berdua ya Rasulullah Tidak ada apa lagi antara kita berdua ya Rasulullah Masya Allah Abu Bakar sebut begitu kepada Rasulullah Yang sekiranya mereka menundukkan kepala mereka ya Rasulullah Maka tidak apa lagi untuk kita berdua ya Rasulullah Kemudian apa yang Nabi Muhammad jawab kepada Abu Bakar Ya Allah jawapan Rasulullah Saya ada, uh, Rasulullah jawab Wahai Abu Bakar Wahai Abu Bakar Apakah pendapatmu wahai Abu Bakar sekiranya antara kita berdua adanya Allah Allah Abu Bakar jawab begitu Tuan Rasul jawab begitu Wahai Abu Bakar, apa pendapatmu Wahai Abu Bakar, sekiranya antara kita berdua ada Allah Subhanallah saya baca tu tuan puan sekalian hadis Nabi ni, hadis daripada Abu Bakar Radha Anhu, hadis Sahih. tuan puan sekalian antara kita dengan ujian Allah ada Allah Antara kita dengan suami ada Allah. Antara kita dengan anak ada Allah. Antara kita dengan para pembenci kita ada Allah. Antara kita dengan orang yang fitnah kita ada Allah. Antara kita dengan rezeki yang kita cari ada Allah. Tanpa sekali. Allah tidak pernah meninggalkan kita. Tetapi berhati-hatilah kepada siapa yang Allah telah tinggalkan dia. Yang mana hadis Nabi tadi Nabi sebut Hadis kudusi tadi Barang siapa yang tidak rada dengan ketetapanku Maka carilah Tuhan selain daripada ku Ini saatnya Allah akan meninggalkan hambanya Saat apa? Kita berjalan di atas muka bumi Allah dengan sombong, dengan angkuh Kita nak berlawan dengan Allah sampai tahap mana tuan-puan sekalian Sampai bila? 60 tahun, 70 tahun Adakah kita boleh hidup 300 tahun, 400 tahun? Mungkin umur kita sekadar 30 tahun, 40 tahun. Mungkin esok kita mati tuan pun sekalian. Hebat manakah kita nak berlawan dengan Allah, nak bermusuh dengan Allah? Hebat mana? Sehingga kan banyak perintah Allah masih kita tangguhkan. Wahai para wanita yang saya sayang, yang saya kasih. Sampai bila kita nak mengikut peredaran fashion? Sampai bila kita nak masih lagi bertangguh untuk kembali menjadi wanita yang baik, wanita yang soleh? Ini bukan cerita kita nak menarakakan orang, kita nak jamin kita syurga, tidak. Ini cerita tentang diri kita dengan Allah. Diri kita dengan Tuhan yang menciptakan kita. Ini cerita antara kita dengan syurga, cerita kita dengan neraka. Nabi telah memberikan definisi ciri-ciri pakaian ahli neraka. Kamu pakai begini, kamu akan dibakar dalam neraka. Ini ciri-ciri pakaian untuk ahli syurga. Kamu pakailah begini, kamu akan dimasukkan ke dalam syurga. Nabi dah sampaikan dengan cara yang lembut, dengan cara yang tegas, dengan cara yang keras. Hadis Nabi yang sangat jelas, hadis yang soheh. Nabi kata ada dua golongan yang kamu tidak pernah melihat. Dan kita dah lihat golongan itu jelas-jelas di sekarang. Yang mana mereka tidak boleh cium bau syurga. Maksudnya mereka di neraka. Golongan wanita yang berpakaian tapi telanjang Hari ini kita boleh lihat tua muda tak kira artis ke orang biasa, pakai ketat, pakai senat, pakai singkat. Saya sedih hari ini fashion yang lilit leher saja, lepas tu menampakkan dada tuan-puan sekalian. Lepas tu saya sedih bila ada yang menjawab, bila ada orang bagi teguran, dia orang bagi gambar wanita-wanita Palestin yang pakai tudung yang hanya singkat, lepas tu menampakkan dada. Dia kata wanita Palestin pun pakai macam ni. tuan sekalian, tidak ada manusia yang boleh jadi hujah untuk manusia melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Hanya Nabi Muhammad saja yang kita boleh jadikan hujah. Kau nak jadi contoh. Bahkan ramai mana alim ulama terjumuh ke dalam maksiat kita tak boleh sebut Allah orang soleh pun buat dosa. Allah pemimpin Islam pun buat dosa. Allah penduduk Palestin pun pakai macam ni. Orang-orang ni tak boleh. Hanya Rasulullah dan isteri ahli baik para sahabat saja yang boleh jadikan sandaran. Kalau kita bercakap, okey Nabi buat macam ni, okey ni, gini, gini. Kalau anda jadikan saya contoh, satu hari saya tergelincir, anda akan memaki hamu dan benci saya sesungguhnya. Subhanallah, tuan pada mati Allah sekalian. Sampai bila kita nak berterusan bermusuh dengan perintah-perintah Allah. Allahu Akbar.